Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Ai, madot. So, kita tu di sungai. Tak. Tak je nak. Pi tak. Alright. Kita tu di sungai apa tu? Sungai Midin. Sungai Midin kan? Sungai Midin tu. So, first stop. So, itu kita main-main di sungai, memandangkan angin bintang dah masuk. So, kita main di sungai aja. Lagi pun cik boleh jauh dari rumah. 10 km dari rumah. Tu lah 10 km aku masih dari sungai. Rumah dekat dengan sungai. So, itu kita coba-coba aja main di sungai. Kita main casting aja. Santai-santai sampai petang. Oke, ya aja lah. So, jangan lupa untuk subscribe dan like dan komen, share. Lagi lupa lah, lama sih vlog tu. Oke, ya aja lah. Oke. Nangga sampai habis, jangan sih nangga. Oke, ciao. Kita ada signboard boya itu. Cap boya. So, hewan ternakan itu macam biasalah boya. Ya, signboard lah. Hewan ternakan di situ. So, kita benak di situ, hati-hati je lah. Tulis kiri, tulis kanan. Macam di Sungai Midin besar nun, memanglah tahu lah jadualnya turun naik. Mun di situ aku sih berapa gila. Jadi tempatnya banyak cabangan sungai. Jadi mungkin datang dari sini, mungkin dari sungai nun. So susah nak madah dari sungai ni. Nya datang naknya keluar masuk sekati je nah. Bukan ada beri signal. Oi, macam sedar tu. So, mengikut jam tu dah cun dah sebenarnya. Sebab ya lah banyak bot keluar dah nampak layak bot. Sempit.
Tukok. Sobet. Kami naman ada sobet. Ini ada lata. Lata. Kinonas. Campur obat. Alput. Sobet. Si nyamuknya. Ambil lah. Sobet pakai cara daun hijau. Oh. Sumpit. Sumpit. Ambil si. Sumpit. Dinding noh. Tabun lari ya. Aduh. Apa ya? Iko ya lampak. Oh, Iko. Ada. Nampak lah Iko saja Iko cuit dah. Ya betul. Iko cuit dah. Baik nampak kok. Iko ya.